Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada petang ini saya mengambil kesempatan untuk sambung perkara ingat kepada Allah bahagian ke-6. Kita sambung kaedah, cara, jalan untuk ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum itu, mari kita sama-sama mengucap banyak syukur kepada Allah daripada hati kita yang dalam. Selawat dan salam kata junjungan besar Muhammad Rasulullah pada kedua ibu bapa kita serta guru-guru kita terdahulu. Sekali-kali jangan kita lupa. Muslimin muslimat, para pendengar, para penonton yang budiman lagi dirahmati Allah. Petang ini kita akan membicarakan bagaimana caranya untuk ingat kepada Allah, untuk pandang Allah, lihat Allah, tilik Allah, tengok Allah senyata-nyatanya Allah. Tajuk kita hari ini nak ingat, nak pandang, nak tilik, nak tengok Allah seterang-terang dan senyata-nyatanya. Sebelum itu, pagi tadi ada pertanyaan daripada penanda kita mengenai bagaimana caranya untuk jadi ikhlas. Tapi kita ambil kesempatan untuk bercerita tentang ingat kepada Allah dalam masa yang sama untuk menjawab bagaimana cara untuk ikhlas. Baik. Muslim muslimat, para pendengar ibu diman sekalian lagi dirahmati Allah. Cuba bayangkan, bolehkah tuan-tuan ingat kepada sahabat kita yang belum pernah kita kenal? Tak usah kata kita nak ingat kepada Allah. Untuk ingat kepada sahabat kita yang belum pernah kita kenal, mustahil kita dapat ingat. Begitu juga Allah. Kita boleh ingat perkara yang ada sifat, sama ada putih, kuning, tinggi, rendah, bulat, lepeh. Tetapi Allah tidak bersifat. Dia laisa kamitslihi syai'un, bersalahan daripada yang baharu. Jadi macam mana nak ingat kepada Allah? Apapun, ada pun yang kita sebut Allah itu suaranya makhluk. Allah yang kita sebut bukan Allah, itu suara, itu sebutan, itu lafaz, itu kalamnya makhluk. Sedangkan Allah yang sebenar-benar Allah itu la hurufin wala syautin, tidak ada huruf dan tidak ada suara. Yang kita sebut ini suara, yang kita baca itu tulisan. Alif lam lam ha itu bukan Allah. Alif lam lam ha itu bahasa Arab, huruf Jawi. Allah bukan Arab, Allah bukan Jawi. Jadi itu makanya barang siapa nak ingat kepada Allah, terlebih dulu hendaklah mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi macam mana caranya nak ingat kepada Allah? Muslim muslimat, para pendengar, para penonton yang dirahmati Allah. Kita selalunya pandang bukit, nampak bukit. Pandang pokok, nampak pokok. Sedangkan dalam Quran mengatakan fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Mana kamu hadapkan mukamu, di situlah wajah Allah. Ini Quran.
Mana kamu hadapkan mukamu, di situ wajah Allah. Ternyata sekarang ini kita pandang bukit nampak bukit. Pandang lembu nampak lembu. Pandang pokok nampak pokok. Sedangkan Quran mengatakan mana kamu hadap mukamu, di situlah wajah Allah. Apakah Quran itu salah? Apakah Quran itu tak betul? Mustahil Quran itu tak betul. Jikalau betul, jikalau benar Al-Quran itu, kenapa tuan-tuan pandang bukit nampak bukit? Kenapa pandang pokok nampak pokok? Jelas-jelas Quran mengatakan mana kamu hadap, di situlah wajah Allah. Di situlah Allah. Kerana apa kita tidak boleh pandang Allah pada pokok? Kenapa kita tak boleh pandang wajah Allah pada bukit? Kerana apa? Kerana kita tidak mengenal Allah. Kerana kita tidak mengenal Allah lah, makanya kita pandang bukit nampak bukit, kita pandang pokok nampak pokok. Tapi barang siapa mengenal Allah, mana kamu hadap mukamu, di situlah wajah Allah. Setelah kita kenal Allah, ingat itu datang sendiri. Tidak payah kita gamit-gamit, tidak payah kita panggil-panggil, kita tidak payah cari-cari Allah. Ingatan kepada Allah itu datang sendiri. Seumpamanya kita sudah mengenal mak kita, tak perlu pun kita sebut panggil nama mak kita. Tak perlu pun kita bayangkan wajah mak kita. Ingatan kepada mak bapak itu datang sendiri. Waktu kita makan, kegemaran mak kita, kita ingat. Kita makan kegemaran mak kita, ingatan kepada mak itu datang. Kita tengok orang kampung pakai kain sarung, kita tak perlu sebut nama mak kita, terus kita terbayang mak kita masa itu pakai kain sarung. Inilah, begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa kita tidak dapat lihat Allah? Kerana kita tidak mengenal Allah. Allah itu ada di mana-mana. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah berada di mana kamu berada. Datang ke Temeloh, Allah ada Temeloh. Balik ke Kedah, Allah ada di Kedah. Masuk kereta, ada di kereta. Kenapa sampai tuan-tuan tak nampak Allah? Terang matahari, terang lagi Allah. Dekat mata putih, dekat lagi Allah. Allah tidak ada hijab, tidak ada dinding, tidak ada tembok. Tidak ada apa-apa yang boleh menghalang kita daripada melihat Allah. Kenapa tuan-tuan tak nampak? Terang matahari, terang lagi Allah. Dekat mata putih, dekat lagi Allah. Allah tak pernah meninggalkan kita pun. Kemana kita pergi? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah berada di mana kamu berada. Kenapa tak nampak? Celik mata. Kenapa tak nampak Allah? Kenapa? Kerana tidak mengenal. Sebetulnya muslim-muslimat, para pendengar budiman sekalian, Allah itu tersembunyi di sebalik wajahnya makhluk. Allah itu tersembunyi di sebalik ayat-ayat Al-Quran. Senang saja nak bayangkan wajah Allah. Dia tersembunyi sedikit saja di wajahnya kita sendiri. Itu dia kata wa fi anfusikum afala tubsirun. Tengoklah pada diri kita sendiri. Wajah Allah ada di sebaliknya. Tidak ada dinding, tidak ada tembok menghalang kita daripada ingat kepada Allah, daripada kita pandang Allah.
Tetapi dengan syarat untuk melihat Allah di sebalik diri kita, kaedahnya kena mengenal diri. Itu dia kata man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Arafa rabbahu fasadal jasad. Barang siapa mengenal diri, kena Allah. Barang siapa mengenal Allah, maka binasalah jasad. Setelah binasanya jasad, barulah terlihatnya Allah. Allah ada di sebalik diri kita. Tetapi hendaklah kita membinasakan diri dulu. Hendaklah kita membinasakan diri kita dulu. Setelah fasadal jasad, setelah binasanya jasad, barulah kita boleh terlihat Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh itu, hendaklah kita terlebih dahulu mengenal diri. Allah ada di sebalik Al-Quran. Tetapi kita hanya tahu baca terjemahan saja. Sedangkan di sebalik terjemahan itulah wajah Allah. Di sebalik terjemahan itulah wajah Allah. Jadi kita jangan saja baca terjemahan. Terjemahan itu bahasa Arab. Allah ada di sebalik bahasa Arab. Jadi selamilah, ya, ayat-ayat Al-Quran, Allah ada di sebalik ayat. Itu saja dulu kot. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.